tiba masanya saya jumpa 5 jejak pilihan hati hashtag calon menantu mak awak. Pagi ini bersama saya di Tony Roman. Awak perli saya ke? Ha, awak nak cakap saya kuat makan. Awak bagi saya 4. Tak boleh. Tak apalah, buat-buat tak nampak lah. Nah, inilah contoh-contoh yang saya cari. Makan 22 orang. Berat berapa? Tak jadi tanya soalan boleh? You suka ciri-ciri lelaki yang macam mana? Dia suka ciri-ciri lelaki yang macam mana? Saya tak suka lelaki. Alamak. Habislah soalan saya. Belum masanya untuk dia fikir untuk kahwin. Dia banyak benda dia planning tu. Wow. Saya tengok dia senonoh, baik hati, cantik. Mak saya suka. Jadi memang nak cari calon menantu untuk mak awak ke apa? Saya sudah okey kat saya. Dia okey sebenarnya. Okey. Jadi dia sesuai jadi calon menantu mak awak? Kalau saya buat mak, mesti memang suka kan? Mak suka, Betul? Saya ni dah berkahwin. Anak pun dah 3. Mungkin saya boleh bagi sikit-sikit tips lah dekat Zulay ni. Jadi diri sendiri, nanti orang tu akan suka kita dari luar dan dalam sekali. Tak ada masalah, insyaAllah. Cuma kalau mak mentua tengok macam ni, takut juga kan? Sampai pegang-pegang pisau macam ni kan? Tapi tak apa, itu semua duniawi lah, tak ada hal lah tu. Janji hati mau bersih orang kata. Kahwin belum? Dah. Dah kahwin kenapa kata-kata kat sini? Nak makan je. Oh, kau datang sini semua nak makan je, bang. Abang memang nak kahwin 2. Tak ada. Datang nak enjoy. Ah, takut. Telan lah. Tak takut takut. Enjoy, have fun dengan Zulin. Have fun dengan Zulin? Dekat pusat karaoke? Jadi kepada isteri-isteri abang ni tadi, jangan takut sebab ini bukannya rancangan cari jodoh untuk Zulin, tapi bagi tahu Zulin macam mana nak jadi menantu yang baik. Lelaki sebenarnya suka perempuan yang macam mana? Bagi saya lah dia perempuan lah. Awak was-was ke dengan saya? Saya dia perempuan ke lelaki? So daripada Tony Romans Malaysia nak tanya mengucapkan kita nak tanya Zulin, dah dapat dah pilihan hati sempena hashtag calon menantu mak awak, dah makan rib dekat Tony Romans ni, harap adalah rusuk yang bergetar. Terima kasih atas tips-tips yang diberikan, semoga saya dapat fly dalam hidup saya. Banyak kena berubah rupanya aku ni. Minta maaf kalau ada salah silap saja. Saya suka bergurau. Tapi saya sebenarnya sopan santun, berbudi pekerti, menghormati orang tua.